Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So, saya nak tunjukkan contoh Okay, kalau cikgu buka soalan cikgu, okay, bila cikgu ada soalan kan cikgu download PDF kan. Bila cikgu buka dia akan buka melalui PDF Edge melalui Edge lah, Microsoft Edge. So daripada sini cikgu dah boleh terus highlight gunakan fungsi draw lah. Cikgu dah boleh highlight mana-mana point yang cikgu rasa perlulah. Okay, daripada sini dah boleh draw dah boleh draw. Okay, lepas tu cikgu tengok dia nak melengkapkan jadual persamaan di muka surat yang 5 ni. Okay, muka surat 5 ni kita nak untuk kita nak isikan jawapan. Jadi saya nak cari snip and sketch. Bila cikgu klik sini snip and sketch, so cikgu cari snip and sketch, klik. Okay, lepas tu cikgu pergi new. Okay, dan ambil yang petak ni cikgu pilih saja. Okay, dan lepaslah. Okay, lepaskan Alright, so dia dah ada yang kita buat ni lah, snip and sketch. Okay, tapi sekarang ni kita nak bagi dia berada di sebelah kanan. Cikgu gunakan Windows ni dekat keyboard kita, Windows dan arrow kanan serentak. So dia akan pergi ke sebelah kanan sekarang So yang tadi kita besarkan balik semula. Okay, kita besarkan yang ni balik semula. So dia berada di sebelah kiri cikgu Alright, so yang ni pun kita boleh kontrol. Dah boleh tolak ni. Okay, jadi kita dapat dah dia punya details tu kita dapat di sebelah kiri. Ada di sebelah kiri, dan yang sebelah kanan kita ada dia punya ruangan untuk kita masukkan. Okay, jadi cikgu dah boleh gunakan draw dan letakkan maklumat-maklumat tu di mana-mana lah. Contoh di sini 2580 kan. Okey, lepas tu sini inventory, saya tak tahu ni cikgu, tapi saya contohlah, saya nak tunjukkan macam mana cikgu boleh buat serentak So perabot 800, contoh akaun terima apa kan 200 contohlah. So akaun bank 200 ini. Okey, lepas tu berapa akaun bayar 200, tak laku ni apa semua 2100 kan, ambilan cek apalah So yang penting kita dah boleh buat lah daripada sini. So cikgu boleh view dua-dua skrin serentak. So tak perlu kita buka-buka untuk cari maklumat di mana maklumat yang kita perlu masukkan lah Jadi pelajar boleh lihat terus daripada sini. Okey, itu saja.